السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وزهرنا ومولانا وقدوتنا وأسوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، yang dihormati tuan pengerusi, yang dikasihi pimpinan-pimpinan daripada muslimat negeri Terengganu, pimpinan-pimpinan muslimin, ahli jawatan kuasa Terengganu, seterusnya muslimin dan muslimat hadirin dan hadirat sekalian, sama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah dan pertolongannya kita dapat berkumpul pada hari ini, hari Jumaat, hari yang menjadi penghulu segala hari dalam himpunan muslimat negeri Terengganu 2011. Mudah-mudahan lelah payah kita untuk menjayakan program pada hari ini dan kehadiran kita pada hari ini akan terhitung sebagai satu amal soleh yang akan dicatatkan di dalam buku amalan kita, dan kita akan baca buku tersebut pada hari kita bertemu dengan Allah pada Yaumul Mahsyar nanti. Diucapkan tahniah kepada muslimat negeri kerana telah berjaya mengadakan program yang besar seperti ini, di mana seluruh muslimat daripada seluruh Terengganu dapat berhimpun pada hari ini dalam satu tempat yang sama dengan satu matlamat, iaitulah untuk menegakkan agama Allah di muka bumi Allah ini. Sebagai seorang muslimah ataupun wanita, sebenarnya tidak ada kekurangan sedikit pun kalau kita nak banding dengan muslimin. Perasaan duk berasa kurang rendah daripada orang lelaki itu salah. Ini idea-idea musuh-musuh Islam yang menyerapkan racun yang berbisa ni ke dalam umat, akal fikiran umat Islam, yang matlamatnya supaya umat Islam itu meragui akan dua sumber agama kita, iaitu Al-Quran dan Hadis. Macam-macam jarum-jarum orientalis dan musuh-musuh Islam dipaksakan ke atas kita melalui media-media masa dan seumpamanya, supaya kita rasa bahawasanya Islam ini meletakkan kaum wanita ataupun muslimat ni pada kelas yang kedua, ataupun dia kata cak ayam, orang lelaki molek, orang puan dah molek, sehingga ada orang puan yang nak jadi lelaki. Tu kata rosak fitrah dia. Tuhan buat dia puan, dia nak jadi lelaki. Sebab apa? Sebab dia kata orang puan komang, kurang. Yang sebenarnya sama saja di sisi Allah, laki-laki dan perempuan. Banyak sangat dalam Al-Quran, dalam hadis yang mengatakan bahawasanya taraf perempuan dan laki-laki sama saja. Di antaranya ayat yang berbunyi innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanita, sampai habis ayat. Orang-orang Islam laki-laki perempuan, yang beriman laki-laki perempuan, yang patuh pada ajaran Allah laki-laki perempuan, yang puasa, yang bersedekah, yang menjaga akan maruahnya, yang berzikir kepada Allah, semua sama ada kelebihan yang besar di sisi Allah. Apabila kita melihat di dalam Al-Quran dan Hadis, yang sebenarnya banyak sangat lebih orang puan pulak dah
daripada orang lelaki. Tetapi tidak kita ketahui kerana kita kurang mengkaji akan Al-Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seorang ulama daripada Mesir, dia buat kajian daripada ayat Quran, daripada hadis-hadis yang sahih dan hasan, telah dijumpai lebih daripada 400, termasuk ayat Quran dengan hadis. Rupa-rupanya rupuan lebih dari lelaki. Hari ini boleh tahu ha? Tapi dah mau kabar 400 ni. Pasal kita kena berhenti pukul 4 suku. Kalau nak kabar selama 400 ni, kita berhenti pukul 5:30 minggu depan. Di antaranya, lebihnya rupuan dengan orang lelaki ni, iaitulah doa orang perempuan, doa kaum ibu lebih mustajab daripada doa kaum lelaki. Kerana dalam suatu hadis yang maksudnya orang yang penyayang itu diperkenankan doa dia. Jadi kalau orang lelaki dengan orang puang, mana lebih penyayang? Orang puang lah. Sebab tu kalau anak dia nak tubik jalan, mak nak pergi tengok orang main padang, nak, mak dia kata, dia tak apa, takut ayahmu tak bui. Ha. Jadi dia sayangkan mak dia beri. Neh? Tanya ayah, dia kata, tak boleh. Main apa kau? Neh? Ha, main sama duduk di rumah tak? Dia pergi semula ke mak dia. Mak ayah tak bui, mak pujuk ayah. Malah aku pujuk-pujuk. Dah pujuk ah, pujuk ah. Pujuk ah, pujuk ah 3 kali. Bangun mak. Tengah lipat kain. Eh abang eh, we ai dia gi sekali. Dia janji dah dengan kawan-kawan dia. Ha. Tidak apa kata kawan dia pula. Ayah dia kata, tak boleh. Ayah bekeng. Tak boleh. Duduk rumah atas jalan sama. Nampak? Allah abang. Tak boleh, abang tak boleh. Mak pun sendek kayu. Abang. Ha. Boleh, boleh, boleh. Gigi. Ini lah khabar. Mak ni lebih sayang ke anak. Siapa maknanya hak benda hak dia nak-nak. Mak tu setuju sama. Kalau ayah kau tak setuju sama. Jadi ibu lebih penyayang daripada ayah. Maka doa ibu lebih diperkenankan. Sebab tu, jangan kata hak uduh-uduh kepada anak. Kalau ayah kata memang tak molek, tetapi mustajaknya payah. Kalau mak kata sekali ya. Bahasa bodoh, bodoh terus budak. Jangan. Sebab Nabi kata doa ibu yang penyayang itu dia mudah mustajak. Orang laki-laki kurang mustajak. Dia kata 14 kali bodoh, tak bodoh lagi anak dia. Mak dia kata sekali menjadi doa diaminkan oleh malaikat 15 ESPN. Ha, satu bukti. Yang pertama, orang puan dia lebih dari lelaki kerana doa lebih Tuhan dengar daripada doa orang lelaki. Allah doa, kalau sebut doa tak ada benda lebih. Doa lebih sekali. Nampak? Kalau kita buat dosa pada Allah banyak, kita doa suruh Tuhan ampun. Kalau perkenan Allah mahanya keampunan dengan sebab doa, iaitu minta. Jadi yang pertama, doa orang perempuan, doa muslimah lebih makbul daripada doa muslimi. Kemudian yang kedua pula, sebab benda orang perempuan ni lebih pada orang lelaki. Kerana orang perempuan yang soleh lebih baik daripada laki-laki yang soleh. Disebut dalam satu riwayat, al-mar'atu salihatu afdalu minal mar'i salih. Perempuan yang solehah lebih baik daripada lelaki yang soleh. Dan dalam riwayat yang lain, walaupun hadis ini dhaif, seorang wanita yang solehah lebih baik daripada 1,000 orang wali. Guna apa gitu? Seorang wanita soleh lebih baik, solehah lebih baik daripada lelaki soleh. Sebab apa-apa pun benda yang datang muka bumi,
Kalau benda tu payah, dia harga mahal. Kalau benda tu murah, benda tu mudah, harga murah. Maka kita tengoklah. Kalau jang kita pergi di pasar malam, bertambur-tambur letak atas meja. Berapa ni? RM10. Tawa-tawa-tawa RM8. Dah kalau ambil 3, RM3.15. Sebab apa? Sebab barang murah. Barang banyak, maka harganya murah. Kalau barang payah, RM15,000 satu jam. Batu permata zamrud, warna hijau bukan biru. Ada gerak, ada star, bulat molek. Nah, tua pula warna dia. Harga 1.5 juta suti. Mana yang mahal? Dah payah nak jumpa, kan senang batu permata. Dah nak murah boleh tak? Nak murah batu kelikir. 250 sebeng. Nah, tak cakap nak buat mata cicing. Warna murah, mudah dapat. Maka perempuan yang soleha payah dijumpai, kalau ada lebih baik daripada 1,000 orang wali. Kerana wali, kalau orang lelaki ramai wali. Nah, walaupun sekapung tak ada seorang, tapi mana sebuah negeri ada kat 4-5-6 orang. Nah, maka barang payah, harga mahal. Kayu candang, leni dengar kabar apa, 3-4 ribu sekilo. Nah, kita dengar kayu cengah mahal dah. Nah, 15 ribu sebeng. Candang, 1,500, 2,500 sekilo. Dah warna mahal sangat, payah. Duduk dalam hutang, kalau birah-birah bukit tak ada, kena kabak bukit baru ada. Kawasan candang ni dia ada rimah. Nah, kalau birah-birah gok tak ada, daun pandang banyak. Nah, sebatang besar lengan, 1,300 kayu besar lengan. Dan nak murah, kayu api. Ya. Nah, kayu api. Jadi barang payah, harga mahal. Orang puang yang solehah, maka dia payah dijumpai. Nampak? Maka bila ada, afdalu minal mar'i soleh, lebih baik daripada laki-laki yang soleh. Dalam hadis yang lain, Nabi kata orang perempuan yang solehah seperti seekor burung gagak warna putih di tengah kawan-kawan burung gagak 200 ekor warna hitam. Kalau kita masuk hutang, kita nak nembok gagak, memang mudah jumpa gagak. Neh, tapi nak cari warna putih itu payah. Ada jarang-jarang seekor. Neh, makna kalau ada barang mahal. Neh, yang ketiganya pula, kenapa perempuan lebih daripada orang laki-laki? Disebut dalam hadis, hendaklah kita dahulukan beri nafkah kepada anak perempuan apabila suami ataupun ayah buat balik makanan di rumah. Beri anak puang dulu. Ini kadang-kadang kita tak praktik benda ni. Neh, buat balik makanan, buat balik buah, balik apa, beri ke anak lelaki dulu. Ini pelik. Nabi kata beri anak puang dulu. Kerana ada kelebihan yang besar pada kaum wanita. Nah, sebab tu orang puang, dia berahi hadiah-hadiah. Neh, dia berahi yang ingat kalau hadiah-hadiah. Berahi buku dengan kotak. Kalau nak pergi tengok, nak temu natu tengok dia. Tak, 3 hari tu susah dah cari kotak sabung. Neh, dia boleh kotak TV, ibu. Nah, kotak peti sejuk. Dalam sudu, ya, setengah dozen. Neh, pasal dia berahi hadiah-hadiah ni. Maka ingat, orang puan, kalau kita seorang ayah, kalau kita ada anak lelaki anak puan, dulukan hadiah untuk anak puan dulu. Kalau kata bulan ni nak beli jang je se, maka ada modal setikah, beli ke anak puan dulu. Sebab tren orang Melayu ni, dia ikut orang Arab jahiliah. Arab jahiliah ni dia lebih ke anak lelaki. Sehingga hak bunuh anak pun dia anak puan. Neh, jadi kita terikut-ikut. Maka datang Rasulullah SAW dengan Islam yang begitu suci, membetulkan keadaan anak perempuan didulukan. Neh, bulan depan baru beli jang ke anak lelaki. Ini menunjukkan bahawasanya memang kaum wanita lebih daripada kaum lelaki-lelaki. Yang keempatnya, iaitulah syurga di bawah tapak kaki ibu. Tak ada bawah tapak kaki ayah. Sebab tu seorang laki-laki dijumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, lepas pada Allah dan Rasul aku nak taat apa dia? Jawab Rasulullah, ibumu.
Lepas tu ibu juga. Lepas tu ibu juga.